Kenapa tak tidur lagi, ha? Assalamualaikum guys, warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu lagi dalam channel kami Duan Wet Production. Seperti yang dijanjikan kami minggu lepas, untuk minggu tu kami ada cerita baru lagi, yang kisah benar yang berlaku pada seorang sahabat yang sharekan cerita tu kepada kami. Jadi cerita tu mengenai neneknya sebenarnya. Okey. Kami teruskan cerita ya. Si memanjangkan melalutkan lain lagi. Cerita tu berlaku pada tahun 2000 mungkin dalam 2009 cerita tu berlaku. Cuma kami ceritakan asas cerita dulu, rentetan gangguan kecil yang berlaku pada keluarga ya. Cerita tu berlaku pada rumah neneknya sewaktu ia tidak kawan kami ya, nya dengan adiknya nang suka bermain rumah neneknya, kerana rumah neneknya besar. Rumah neneknya ada ruang tamu khas untuk tetamu yang datang pada hari raya. Dan jalan sikit ke depannya ada ruang untuk menonton. Jadi ruangan untuk bermain waktu ya tidak nyagi game biak adalah agak luas, agak besar. Dan agak besar waktu ya rumah. Jadi pada suatu hari ya, sidak duanya tadi berambih ke rumah neneknya, sebab rumah neneknya tak ada astro neneknya full package. Jadi waktu ia nak nangga main ball, mungkin ada Premier League ke apakah main waktu ya. Jadi oleh kerana duanya minat dan nangga main ball, jadi berambih lahnya ke rumah neneknya. Setelah ya tadi cukup jam untuk nangga main ball. Selalu main ball ni 6 malam lah, tengah malam. Kadang main pukul 2, pukul 3 pagi. Biasa kita orang nangga pada dunia macam biasanya pukul 2, 3 pagi. Bangunlah tidak duanya untuk nangga cerita tadi, nak menontonkan cerita tadi. Setelahnya berjalan ke ruang, hampir ke ruang tengah ya, nak menuju ke ruang untuk menonton ya. Dannya perasan di ruang depan nun adalah ada orang neneknya duduk di tempat gelap. Api dah padam, kan api malam hari dah padam semua di ruang, cuma buka dia untuk duanya nak buka di bahagian untuk nonton je. Dan bahagian depan kursi tetamu ya, ada neneknya duduk siang. Apa hal nenek duduk situ tengah malam tu mana? Jadi duanya tegur lah, neneknya lah, nunggah neneknya lah, sebab apanya duduk dalam gelap duduk dalam petang gelap seorang-seorang. Jadi duanya mungkin dah dalam keadaan heran dan mungkin takut juga. Jadi untuk kepastian tadi daknya si berani juga nang agak benar lagi, sebab yalah kita nangga bayangan je sia, bukannya nangga orang pun seolah macam bentuk badan je. Duduk tempat gelap lagi kita nang agak sini. Allah, kami pun berani. Jadi untuk kepastian neneknya cobalah bergambas neneknya di bilik. Benar kan neneknya duduk sini kah ataupun siapa? Bila yang kecil di bilik, neneknya ada tidur sia. Ada neneknya. Siapa yang duduk di ruang tamu nun? Ia adalah sebahagian kecil-kecil daripada rentetan cerita yang kelak yang akan menuju ke arah sikit cerita lagi. Jadi pada suatu hari lagi ya, selepas daripada peristiwa ya, ada gangguan lain lagi selepas ya. Dan gangguan yang kelak akan bersambung dengan sikit cerita apa sebenarnya yang berlaku dan terjadi sebenarnya. Pada suatu hari tidak tiga tadi, nya dengan nyebut tunggal main ball dalam rumah, sebab rumah yang besar, ruang tamunya nang agak besar, ruang tamu rumah yang nang induk dah dan biak main ball tu semua. Cuma tadi dalam ruang-ruang tadi ada sebahagian daripada ruang yang di sia adalah agak gelap di sia.
Mungkin ruang tamu je lah. Sebabnya dia main kat depan tu tadi. Oleh kerana ruang tamu nasi pakai elaknya bertutup. Nya apa nama tu? Nya dibiarkan kosong lah. Suatu ya tidak tiga main bol. Dan tunggalnya yang paling biak menanya. Paling kecil nah. Waktu yang mungkin dia dalam belasan umur lah. Mungkin lah dalam belasan umur. Lagi suka nak main bola rumah. Bila dah susuk main tak, jadi si tunggalnya kecil tu jadi keeper. Bila dia jadi keeper, kemungkinan pintu untuk ruang tamu depan tu nya jadikannya ya macam nyempun tiang gol ataupun nyempun jadi tiang gol lah untuk sia. Jadi apabila dah puas main bola tersepak dan dia masuk dalam ruang yang gelap ya. Mungkin sebelum tu nya udah ngambil juga bakang bola yang masuk sia. Dan nya ada nenggak sesuatu dan nya bila nya berlaku macam bagi nya si mau ambil. Mati-matinya si mau ambil. Nya si pujuknya tunggalnya ambil je kau abang dah situ tu semua. Tapi tidak ya, kaki penyelak. Bila dah ambil situ kawan lari ni dah biar lu takut. Jenis tak umiat nakal pun ni. Jadi bukan ditakut tegal aja sebab sebelum ya pun nya dah masuk, tapi selepas nya keluar ya dan nama bola yang masuk ke kawasan dia balik nya mati-mati semua ambil. Padahal lah kira lah nama Azwan. Padahal lah Azwan tanya apa nak takut kau situ nak bang tadi tu bang. Nya si mati-mati semua usasan yang menangis semua madah semua. Cuma nya mula sigit perbuatan yang agak aneh. Perbuatannya agak aneh. Nya cuma mentafsirkan apa yang takutnya ya dengan perbuatan je. Nya si madah apa, si kelakar apa, si tahu apa benda lalu semua si tahu. Nya mentafsirkan dengan perbuatan. Tak nak tahu perbuatannya apa? Tunggu kejap ah. Nya mula macam dia. Nya letakkan dua gigi tangannya tu dalam genggamannya. Dalam genggamannya sebenarnya. Di matanya. Apa ya? Ini tidak tahu. Tunggalnya pun apa nak pola kau macam tu. Wan punya. Nya si mau explain nya nangis nya kata dalam ketakutan san. Biar bila nangis sesuatu nya bila nangis nang. Nak habis lah nangisnya. Cemialah yang berlaku ya. Selepas daripada peristiwa-peristiwa ya, ada rentetan gangguan pada neneknya. Di mana waktu malam neneknya terbangun daripada tidur dan di kakinya nya seolah nampak satu lembaga yang berdiri di kakinya. Dan macam-macam rentetan seram yang berlaku pada keluarga ya. Jadi oleh kerana benda yang berlaku bukan pada nenek je dan pada keluarga lain juga. Jadi tidaknya berikhtiarlah untuk mencari ustaz dan cubalah berubat secara Islam. Jadi akhirnya tidaknya nemu je seorang ustaz bukan orang lain pun daripada baladnya pun juga. Yang ambil ustaz daripada suatu tempat ya, pergi ke tempatnya. Dan tidaknya berikhtiarlah nak ubat daripada gangguan yang sentiasa ada sampai ketenteraman untuk hidup mun diganggu macam dia pun dah selesa dah sebenarnya. Jadi apabila tiba pada hari yang untuk perubatan ya tunggah seorang ya, kemungkinan ustaz hanya lebih banyak menggunakan ayat-ayat Al-Quran waktunya berubat ya, menggunakan ayat-ayat Quran untuk berubat. Dan ngubat cuma menggunakan minyak botol minyak ya dipadah oleh kawan kami ya, minyak yang didapat daripadanya waktunya mengejar haji di Mekah. Dalam sewaktunya rehat selepas mengejar-ejarkan benda-benda umrah haji ya, di waktu tidurnya diagak oleh mungkin tak tahu lah apa benda bagus ke benda si bagus tak tahu, Allah alam. Tapi yang agak ya seolah orang pakai jubah putih dan beritahukannya bahawa tangannya ya
tangan-tangannya menghasilkan, selalu ke tangan kita berpeluh, kita lah mungkin tangan, tapi tangannya mengeluarkan sejenis minyak di jari-jari tangan, celah tangan apa semua tu. Dalam mimpinya dia beritahu, kau ambil minyak yang ada keluar di celah-celah tangan kau, di tangan kau ya, simpan dan gunalah untuk kebaikan. Maksudnya dalam mimpi ya, seolahnya dia hampir oleh orang berjubah tetek beritahu, nya dapat molah kebaikan daripada minyak yang oleh ya, dengan izin Allah. Jadi dari ialah nya tadi dapat kami pencong sikitlah cerita dengan orang tu. Jadi bila nya berusaha untuk ngubat ya, adalah prosedur-prosedur sesuatu yang madahnya, dan waktu ubat nya nanya, ada si cucu yang paling tua di dalam rumah tu. Ada, kata oleh orang rumah lah. Jadi kawan kami ialah yang ditunggahnya untuk ya. Nyamadah maaf, Nyamadah, kami akan ambil kita untuk kita nanggah apa sebenarnya yang terjadi dengan nenek kita. Apa sebenarnya yang terjadi pada gangguan-gangguannya. Kita akan pejam mata, kami akan baca sesuatu, nyap kami si bapa ingat lagi nya sini. Tapi nya ada madah, nya ada baca sesuatu dan nya pejamkan mata. Dalam pejam matanya kelaknya akan sampai visionnya, gambarannya, apa sebenarnya yang berlaku. Jadi bersedialah kawan-kawan pun dalam keadaan si ready, takut juga sebenarnya. Takut apa-apa terjadi. Jadi mulalah proses untuk ya tadi. Tetapi ada tapinya juga, prosesnya gagal. Sebab si kawan kami teknya si dapat vision yang dan apa yang berlaku pada neneknya yang dikatakan oleh orang ubat itu, orang yang mengubat itu. Jadi dia beritahu, orang mengubat dia beritahu, kita tu sebenarnya cucu yang paling tua ke ataupun yang lain dia dari tua. Oh, bukan paduhnya tadi. Cucu yang paling tua ada daripada dari keluarga tunggalnya pun juga. Ya, yang paling tua. Patutlah nya si dapat, tapi nak seorang yang abangnya yang tunggalnya yang tua saya lagi. Jadinya madah, okey, mesti ada kami mau pergi cucu yang nombor 2 paling tua. Yang pergi ke cucu nombor 2 yang paling tua. Sebenarnya ada cerita lagi daripada cucu nombor 2 tu. Okey, dah bersedialah untuknya tadi. Oleh karenanya ni bukan cucu lelaki yang pertama. Jadi kerana cucu lelaki pertama dah sedar, dia gantikan cucu lelaki yang kedua. Jadinya tadi daripada yang nya tadi bukan yang satu, sebenarnya ada lagi yang satu cucu lelaki, tapi dah mengikut dikhabarkan ceritanya dah meninggal lah. Cuma tinggal yang perempuan lagi. Jadinya ambilkan cucu yang perempuan yang pertama ya, untuk diberikannya vision, gambaran apa sebenarnya berlaku, apa terjadi sebenarnya. Akhirnya nya berjaya nangga apa yang berlaku sebenarnya. Sebenarnya dia cuma dapat vision untuk nangga apa yang terjadi sebenarnya, tapi dia tahu kejadian yang terjadi tersebab oleh perbuatan orang. Ada orang khianat dengan neneknya, molah sesuatu sampai neneknya dikacau oleh gangguan apa semua. Cumanya si dapat vision lah siapa yang molah ya, dan cumanya dapat vision nya dalam dia cuma dapat madah sini tempat barang yang dingkah. Orang yang madah pergi ke depan rumah, dicari di pasu buluh, coba kali dalam ya. Betul nang depan rumahnya nak ada pasu buluh apa semua. Dikalinya pun nang nemu benda yang dia hantar tadi. Benda yang dihantar oleh orang kepada neneknya. Perbuatan yang si baguslah sebenarnya. Tapi nya siapa nanggalah siapa yang molah sebenarnya. Udah ya.
dia ceritalah balik orang yang ceritalah balik apa sebab gangguan selamat tu nak berlaku di rumah ya. Macam-macam gangguan pelik yang berlaku. Mun kita orang nak tahu, katanya Madah, di ruang tamu depan rumah kita orang nun, ruang tamu di sia ada pocong mata besar warna kuning. Pocong. Punya pocong gula-gula mata orang. Dia bermata besar. Ingat si apa dikata oleh si Azwan ya, sewaktunya si mau ngambil bol di dalam ruang tamu yang gelap ya. Apa yang tangga? Kita orang ingat tuan apa yang dipadah oleh wang ubat ya adalah bersamaan dengan cerita si Azwan yang kecil tadi. Apa yang perbuatannya yang polah ya, ialah keputusannya tadi daripada orang yang ubat tadi mengatakan di sini ada pocong mata besar. Yang si berani nak madah, dia cuma tambahkan dengan perbuatan, tapi akhirnya terbongkarlah juga apa sebenarnya yang dinyatakan, apa yang nak dinyatakan oleh si Azwannya tadi, dan apa yang tangga tadi, apa berlaku benda yang tangga tadi. Allahu a'lam. Neneknya kini tu dalam perkata kata orang dah baik, cumanya disuruh berpantang untuk makan sesuatu barang yang si boleh dimakan lah. Jadi kami doakan semoga ya saya lagi dah untuk gangguan macam ya untuk keluarga ya. Sebenarnya dengki tu ada di mana-mana. Ada orang suka negara kita berjaya, ada orang suka negara kita tumbang. Daripada perbuatan, daripada macam ya lah rasa dengki sampai kepada membuat malah perbuatan yang si bagus dengan orang. Kami si ceritakan semualah secara detail cerita tadi. Sebenarnya cerita lagi ada panjang-panjang lagi. Cuma kami oleh karenanya isu keluarga je kami juga ringkaskan dengan jalan cerita yang hampir yang saya lari daripada cerita asal dan kami cerita. Yalah guys, okey. InsyaAllah kita temu lagi di minggu depan. InsyaAllah kami ada cerita baru. InsyaAllah kami akan ceritakan cerita baru ya. Dan terima kasih kerana subscribe channel kami. Jangan lupa share, support please. Sama kita pun support please. Okay guys, selamat bertemu lagi. Ciao.